<applause> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ala umur dunia wa deen, wa us ala dan din wa, wa in. insyaallah kita akan berbual dan berdiskusi tentang isu yang hebat bersama eh tapi sebelum kita mulakan insyaallah kita <tuh> memerlukan respon daripada tuan-tuan sila beri salam di ruang uh, komen dan juga uh, share kita punya perbincangan ini <tuh> insyaallah okey boleh dengar tuan-tuan eh insyaallah eh cantik okey Alamak, ada yang tanya kacang ni, kacang ni. Kacang Turki ni. Alamak. Tak ada siapa nak ke saya pelik dah. Orang Malaysia ni. Dahlah. Waktu sekarang ni, waktu mengkacang sekarang ni. Orang tak guna perkataan membawang dah. Guna perkataan mengkacang sekarang ni. Okey, siapa nak boleh whatsapp saya. 019-271-3781. Okey. Saya daripada Istanbul, Turki. InsyaAllah kita ada Uh, sedikit lagi ada program masih lagi siang di sini belum lagi PM ya eh? PM belum berubah lagi masih lagi PM ya eh? korang mungkin dah nak masuk AM dah <laughs> betul tak kita orang kat sini masih lagi PM ya eh? PM yang lama dan belum lagi masuk AM ya eh? okey pertama sekali bila kita membicarakan tentang landscape politik di tanah air kita perlu berbicara secara adil dan saksama. Betul tak, Tuan? Kita perlu bicara secara terbuka dan juga menerima segala keputusan rakyat kerana negara kita merupakan negara yang berperlembagaan dan dari dari segi uh, parlimen, perlembagaan itu, perlembagaan berparlimen, ada perkara yang uh, ada yang sebut di Malaysia 11.20 pm lagi masih pm yang lama. Ha uh, nak masuk pm yang baru dah tu. Ha hati-hati ya. hati-hati dana. Okey, jadi kita perlu menerima segala uh, kemungkinan yang berlaku dalam kehidupan politik seseorang. Okey, di sini saya ingin membicarakan tentang beberapa perkara. Satu. Berkaitan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Uh, saya lihat tadi ada orang bagi pada saya handphone. Ha, uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim berada di rumahnya. Sedangkan yang lain-lain berada di macam-macam tempat. Ada di Petaling Jaya. Ada di Istana. Tapi Datuk Seri Anwar Ibrahim duduk bersama dengan rakan-rakan dia di dalam rumahnya sambil melaungkan reformasi. Reformasi. Okey? Tak apalah. Cuma saya nak, saya tidak mengkritik Datuk Seri Anwar Ibrahim. Cuma saya ingin menyatakan bahawa Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah insan yang baik. Ada baiknya. Tun Mahathir pun ada baiknya. Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang pun ada baiknya. Begitu juga parti ataupun pemimpin parti politik yang lain. Okay, ada yang sebut, oh ada pun live ustaz, terbaiklah. Okay, terima kasih, terima kasih. Beri sokongan, share, share, share. Kita buat share ni bukan apa, kita nak tuan-tuan yang sedang menunggu PM nak berubah ni. Adakah PM akan berubah ataupun tidak? Ha? Kepada AM ataupun macam mana? Ha, nanti kita sama-sama discusskan, bincangkan. Okay, pertama sekali saya nak beritahu, di sana ada dua perkara ha, dengan baik-baik ada dua perkara bila kita membicarakan tentang politik, ada dua perkara yang perlu kita fokus. Pertama sekali adalah keamanan. Ini yang paling penting sekali. Nombor satu adalah keamanan. Bila kita berhadapan dengan mana-mana situasi, situation ataupun keadaan, keamanan benda yang paling nombor one, nombor satu, rakam ula, rakam wahid adalah keamanan. Ini paling penting sekali. Bila membicarakan pasal politik, keadaan perubahan politik, landscape politik, apa sahaja yang terkait dengan kepimpinan, maka nombor satu yang perlu diberikan adalah keamanan. Kerana kita tidak mahu negara jadi kucak kacir kerana disebabkan politik, perubutan kuasa ataupun memungkiri janji ataupun satu perkhianatan yang di, disebut oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebentar tadi Ah, perjumpaan kali ini adalah perjumpaan yang mengkhianati satu perjanjian besar di antara mereka. Tak, kita kena utamakan sekarang ini apa dia tuan-tuan? iaitu al-amnu. Ha ah, bukan amnu. <gul> bukan amnu ya, eh, tapi dalam bahasa Arabnya adalah al-amnu iaitu keamanan negara, keamanan rakyat, keamanan segala genap Uh, perkara yang terkaitan dengan negara Malaysia Negara tanah air Sekarang ni mereka kata di sini kat Malaysia ustaz Dah sebelah 24pm Ah, oh, Sikit lagi PM nak berubah <haha> Kepada AM Okay Jadi itu yang disebut dalam Al-Quran uh, Yang keduanya adalah Yang perlu kita fokus Semua rakyat Semua pemimpin Semua Kesemua orang yang men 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 mencana Mengambil perihal berat tentang sikit politik kita ini adalah berkaitan dengan tidak zalim. So, nombor satu apa dia? Apa nombor satu? Iaitu mesti aman. Mesti fokus kepada peace. Mesti fokus kepada keamanan negara dan rakyat. Keduanya adalah tentang tidak menzalimi sesiapa pun. Ini disebut di dalam Al-Quran. Mari kita kongsi Al-Quranul Al Karim. Ha? Supaya Uh, semua mendapat ketenangan ha? Semua mendapat kefahaman yang betul Ini Al-Quran ha? Al-Quran ini Allah Ta'ala menyatakan Di dalam Surah An-Nisa Surah apa tuan-tuan? Tulis, tolong tulis Surah An-Nisa Itu pada ayat 168 168 Allah Ta'ala berfirman

Dua perkara yang penting, ibu dan bapa. Dua perkara yang penting, iaitu uh, penjaga dan anak. Dua perkara yang penting, guru dan anak murid. Dan di sana dalam landscape politik kita, rakyat perlu fahami dua perkara yang penting ini, iaitu tidak zalim dan uh, memastikan keamanan itu. Dalam ayat tadi surah An-Nisa, ayat 168, Allah Ta'ala menyatakan, Sesungguhnya orang-orang yang kafir, orang-orang yang kafir dengan baik-baik dan juga orang-orang yang menzalimi, orang-orang yang zalim, lam yakunillahu lahum. Orang yang kafir waktu yang sama dia zalim. Orang kafir tapi jahat, orang kafir tapi menzalimi orang, orang kafir tapi khianat. Orang ini Allah Taala menyatakan lam yakunillahu lahum. Allah Taala tidak akan ampuni dia. dengan baik-baik ni. Ini ada kaitan dengan isu kita ni. Allah Ta'ala tidak akan mengampuni dia dan tidak akan memberikan mereka ini jalan. Sekarang ni kita dengar ada jalan lorong-lorong yang mana orang-orang kafir ini yang tidak melaksanakan keadilan bahkan melakukan kezaliman mereka ini cuba lari. InsyaAllah tidak ada jalan bagi mereka ini. Wala liyahdiyahum tariqa Tidak akan ada jalan untuk mereka. Okay? Ini surah apa tadi? Surah apa? Ulang sekali lagi surah An-Nisa ayat 168. Kita lihat lagi Allah Ta'ala berfirman tentang berkaitan apa yang kita bincang. Memahami landscape di uh, politik tanah air kita ini. <coughs> Pada surah Al-An'am ayat 81, 80, 81 dan 82. Ha? 81 dan 82. Okey, saya tidak membicarakan tentang politik. Ada orang tanya, "Ustaz, lama dah tak cakap pasal politik." Saya tidak membicarakan tentang politik kepartian. Parti ini betul, parti ini tak tak uh, tak betul, parti ini salah. Tidak. Tetapi kita membicarakan bukan tentang kacang ada kata bicara kacang pula. Oh, betul tu Ustaz. Saya pun dah berdebar-debar ni. Hmm, macam keputusan pelayar raya pula. Ha -ha. Okey, dalam surah Al-An'am, hmm, surah Al-An'am ayat ke-80 dan 81. Teng menyatakan dengan jelas khaf wa khafuna wa takhafuna annakum asyraktu billah ma lam yunzil bi alaikum sultana fa ayu alfaqain ahq bil amn manakah dua golongan yang sepatutnya mendapat keamanan Ha, ah, ada kelompok ini nak ada strategi ke, uh, politik dia yang tertentu yang ni berpegang pada janji manakah yang lebih kepada berhak mendapat keamanan. Amni di sini bukan maknanya amno ya keamanan. In kuntum ta'lamun ta allazina amanu siapa dia yang sepatutnya dapat keamanan ni? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ayat ini dulu-dulu, orang-orang dulu, -dulu, orang -orang dulu meng, ada sebahagian mereka yang jahil mengatakan amnu. Di sini maknanya parti amnu. Hei, jangan main agama macam tu. Ah ha, Al-Quran ni bukan boleh buat main-main. Eh? Boleh jatuh kufur kalau main-main. Okey. Kemudian, maksud ayat tadi, daripada surah al anam ayat uh, 81 dan 82, bererti bahawa, orang yang perlu... Uh, menang dari kalangan dua golongan ini adalah golongan yang beriman. Ah, uh, okey, faham ya? Golongan yang beriman. Okey, ada kata tak dengar. Boleh dengar? Nak kacang lah pula. Apalah korang ni. Macam-macam. Okey, boleh dengar ya? Eh? Dan kita lihat ayat Quran yang lain pula. Allah Ta'ala menceritakan lagi dalam surah Al-A'raf ayat 96 dan 97. Saya buat tanda eh. Ya. 96 dan 97. <tuh air> Okey, dengar ayat ni. Ini dia terakhir ni sebab saya di sini nak masuk waktu maghrib lah sikit lagi. Allah Ta'ala berfirman. Okey. Walau anna ahlal qura amanu wa attaqaw la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardu. ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون فجعيات أوكي جدي أبا مقصود Allah Ta'ala menyatakan dalam surah Al-A'raf ayat 96 dan 97. Kalaulah satu tempat itu mereka beriman, orang yang duduk satu tempat itu mereka beriman, maka akan dibuka bagi mereka ini barakat daripada langit. Kalau betul-betul jaga iman, akan dapat barakat daripada langit dan juga daripada bumi, bukan saja langit, daripada bumi. Tetapi mereka berdusta. Ah, golongan parti-parti yang daripada golongan-golongan yang berdusta ini mereka berdusta. Bimakan ujak sibun, maka kami ambil jadikan fa'akhadnahum. Kami balas mereka itu dengan apa yang mereka lakukan. Afa amina ahlul qura'an yatiyahum ba'sun bayatan wahum na'imun? Adakah berasa aman kamu kalau kamu mendustai, uh, mengkhianati, kamu akan berasa aman ketika mana kamu tidur? Tidakkah akan datang ujian bala daripada Allah subhanahu wa ta'ala? Okey? Jadi, itu sebentar sedikit tentang apa yang saya nyatakan uh, berkaitan dengan landscape politik ini. Dua perkara yang penting. Rakyat kita perlu memilih bukan sahaja parti tetapi orang-orang yang benar-benar boleh memimpin. Kalau seandainya berlaku pilihan raya ataupun pilihan raya akan datang. Siapa kita nak memilih? Selain kita memilih parti, kita perlu lihat calon tersebut adalah di kalangan mereka yang benar-benar layak. Kalaulah calon yang pertama dengan yang kedua, kedua-duanya tidak layak, kita pilih yang akhafuddara, yang kurang kemudaratan dia. Tetapi kalau tidak memilih, itu adalah hak tuan-tuan. Memang kena mengundi, tetapi apa-apa pun itu adalah hak tuan-tuan. Ha, di luar saya ini ada ...cuba jual kacang-kacang macam ni. Nak kacang? tak tadi Ah ha, nak kacang beritahu lah Kita nak mengacang sikit lagi ni Haa uh, ok, okay kita buka, buka, sikit kacang ni untuk tuan-tuan semua ni Bismillahirrahmanirrahim Oh Di luar-luar kita ni tempat rumah saya ni memang jual kacang Mari kita tengok kacang apa ada Haa uh, ok Oh sedap mengacang Oh Paling oh, Yang penting akidah sunnah wal jadi wahabi Ok <coughs> Ni kacang dia tunjuk sikit kacang. Ah. Ha. Okey. Kacang mana kacang? Ah ha, ni ah kacang. Dok tanya hmm. hang pi kana hang kacang ke. Kita dah baca Al-Quran tadi ya. Ha, jangan kata ni bukan ni borak-borak kosong. Okey. Jadi saya dah ajar tadi buka kacang macam mana? Mula-mula buka yang pertama makan bismillah. Ha, kemudian buka macam ni. Macam ni. Tolak ya. Tapi kacang yang ni mahal, jadi senang buka dia. dia memang wow, fuh, sedap. Kita sambung. Ketiganya iaitu dalam politik kita di tanah air kita ni kita, kita perlu bersikap tenang. Ah, itu dia. Mutmain, iaitu tenang dalam keadaan tenang. Jangan kita bersikap Uh, gelabah. Oh, macam mana ni tak boleh tidur. Tahu tak siapa yang tak boleh tidur sekarang ni? Tuan Mahathir tak boleh tidur. Ha? Anwar Ibrahim tak boleh tidur. Pemimpin-pemimpin tak boleh tidur. Kita ni relax, tenang. Jaga solat. Jaga ini anak yang penting sekali. Kita tidak mahu rakyat Malaysia, dia berpolitik. Tapi politik mereka ini mengalpakan, melupakan mereka daripada tanggungjawab. Berapa ramai yang minta maaf saya kata Bukan saya tak kata mana-mana parti Berapa ramai yang selalu takbir Melayu Oh Kebebasan Keadilan oh uh, Yang ni, sosial dan sebagainya Tapi keluarga dia hancur lebur Ya memang betul kadang-kadang ada yang telah memberi pendidikan pada anak Dah beri pendidikan pada anak Tapi anak tu tak menjadi Jadi orang jahat juga uh, Itu tak apa Bukan mana yang tak apa macam mana Tetap dilaksanakan hukuman ke atasnya Cuma kalau orang yang membiarkan orang yang sangat ber, beria ria berpolitik dia lupa ekonomi keluarga. Ha ni jual kacang ni contoh dah. Ha, dia lupa eh, pendidikan keluarga anak-anak dia. Dia lupa mentarbiah anak-anak dia jaga solat lima waktu. Dia lupa untuk memberi fokus kepada istrinya. dia orang rumah. Dia, dia lupa untuk menyusun pandian yang lebih baik kerana satu negara. Okay. dia lupa bahawa satu, sebuah negara itu lahirnya daripada usratun hasanah. Ataupun uswatun hasanah. Itu keluarga yang hebat. Keluarga yang bagus. Tuan-tuan, ha? lagi mengacang dengan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Siapa nak kering kacang ni? Tak ada siapa pun kering kacang. Tak laku kacang aku nak kering. Aduh. Bismillah. Tuan-tuan. Ada orang marah. Dia kata, Ustaz hujah kuat. Tapi makan berbuah sambil makan kacang. Saya dah cakap dah, Dekat Turki ni, berbuah sambil makan kacang ni adat biasa. Ulama-ulama pun macam tu. Janganlah habis kecoh sangat. Janganlah. Runsing macam Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okay. Dan juga yang lain. Dia kata Ustaz comel Wow. Sangat mengoraknya tu. Saya tak suka. Okay. Apa kita sebut tadi? Iaitu rakyat Jangan terlalu berpolitik. Kepartian, jangan. Rugi, tuan-tuan. Ramai yang saya tengok orang yang berpolitik berlebih-lebihan dalam politik kepartian, akhirnya hubungan keluarga dia renggang. Ha. Memang berlaku ni depan mata kita tengok. Akhirnya bergaduh suami isteri, akhirnya bergaduh jiran-jiran, akhirnya bergaduh satu kampung, akhirnya bergaduh satu daerah, akhirnya bergaduh satu bandar, akhirnya bergaduh satu negeri. Sebab apa? Sebab berlebihan dalam politik. Tak payahlah. tak apalah kalau tak jadi hmm. tak dapat hmm. jadi perdana menteri. Saya pun sedih, kalau saya pun dari segi sedih-sedih saya contohnya saya telah dijanjikan oleh pemimpin-pemimpin uh, Malaysia menjadi perdana menteri ataupun ataupun keadaan tidak mengizinkan perlu ke saya sedih tak perlu walaupun perjanjian tu macam tu bukannya satu benda yang apa ni yang tidak boleh berubah kita tak perlu sedih kalau kita tak jadi perdana menteri tuan-tuan saya nak tanya siapa kat sini sedih kalau dia dijanjikan untuk menjadi perdana menteri tapi melihat keadaan Uh, dia tidak menjadi Perdana Menteri Siapa yang sedih? Tak perlu sedih Kerana ki kehidupan kita bukan hanya berpolitik Kehidupan kita bukan hanya kepartian Tetapi melihat dua rencana yang kita sebut tadi Iaitu keamanan negara Dan juga apa dia? Bukan kacang yang kedua Alah kau ada kata kacang pula Yang keduanya adalah Menghalang segala kezaliman yang berlaku Kita lihat kezaliman berlaku sekarang ini Saya tak nafikan Bukan ianya datang direct daripada perkara rasmi daripada kerajaan. Malaysia tidak, tetapi ianya datang daripada orang-orang yang dapat masuk dalam kerajaan menggunakan title-title tersendiri, mereka cuba melakukan kezaliman. Lebih baik mereka jual kacang ni lagi bagus. Ah ha, kita bukan bisnes kacang, bisnes bekong, tapi kita tolong beli. Alhamdulillah ramai pula yang melihat kita. Okey. Yang penting inilah pandangan ilmuan-ilmuan Ahli Sunnah Wal Jamaah mengajak umat Islam yang berpolitik agak mengimbang, meletakkan mizan yang sebenar apabila kita membaca landscape politik, apabila kita melihat politik negara. Okey, apa dia? Apa yang perlu saya sebagai ahli sunnah tiwal jamaah, sebagai orang Islam, sebagai orang awam, sebagai netizen-netizen yang share, share, share bawah ni cepat. Netizen-netizen ha, yang perlu share ni Apa yang perlu saya ambil peranan di sini Ustaz Saya tengok berita Ya Allah Mengerunkan Begini akan berlaku Esok akan uh, Begini dan begitu Macam-macam kata-kata kenyataan pemimpin Oh yang ni akan ketawa kan Yang ni buat undi dan sebagainya Apa saya perlu buat Apa Kamu semua netizen Apa Ustaz orang awam macam kita-kita ni Apa perlu kita bertindak Adakah perlu kita buat demonstrasi, kita bergaduh, kita pergi tumbuk orang, kita ber, uh, kata ini adalah kezaliman? Macam mana? Apa kita nak buat? Pertama, dengar baik-baik. Ah, okey. Ah, sedapnya kacang dia kata. Oh, sedap kacang ni. Pak Paling, Wow. Tak apa nak kirim, cepat sikit. Saya peliklah orang Malaysia tak nak makan kacang Turki yang dimakan oleh Presiden Turki Erdogan ni. Hmm. Bismillah. Makan okay, tangan kanan ni, tangan kanan. Okey kita tak dengar suara ustaz. Dengar tak? Cepat kita nak habis ni. Eh. Ha. Okey tak apa, kita teruskanlah. Dengar eh. Apa peranan kita? Apa kita nak buat? Ha, hidup orang Pahang. Oh, orang pahang kau, eh. Pertama sekali dengar baik-baik, apa peranan tuan-tuan, apa peranan netizen semua dalam hal politik negara kita sekarang ini yang terbaru. Okay? La ilaha illallah. Ada yang tulis Tun Mahdi dan Tun Siti Asmah sedang melihat. Macam-macam lah kau orang ni. Ini semua otak makan kacang ni. Cedik-cedik belakang. Nak tak kacang ni? Nak ke tak nak? Tulis lah nak kalau nak. Hmm. Okay. Um, pertama sekali. Pertama sekali yang perlu kita fokus. Saya nak bagi dua je lah. Sebab saya nak maghrib dah kat sini. Uh, adalah kita perlu memperkukuhkan ilmu akidah ahli sunnah wal jamaah kita. Percaya bahawa Allah taala Maha berkuasa menentukan segala-galanya, semua ketentuan Allah. Allah yang mencipta manusia, mencipta keimanan, mencipta kekufuran, mencipta malaikat, mencipta iblis. Allah yang mencipta segala-galanya. Segalanya so, adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Ada orang kata ustaz ni pas ke amanah. Saya adalah rakyat Haa, eh. Saya adalah rakyat. Pertama sekali, kita kena mantapkan akidah kita. Percaya bahawa Allah Ta'ala menentukan segala-galanya. Ketentuan Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala tidak menyerupai mana-mana makhluknya. Allah Ta'ala ada tanpa berarah. Bukan di atas aras. Bukan di bawah. Bukan di kanan. Bukan di kiri. Bukan di langit. Bukan di depan. Bukan di belakang. Bukan di mana-mana. Adanya Allah Ta'ala tanpa bertempat. Dan percaya bahawa segalanya. Semua perkara. Inama. Inama ma asabaka lam yakun li yakhta'aka apa yang berlaku pada kamu tidaklah sesuatu yang salah daripada Allah dia pasti akan berlaku macam rezeki kita tuan-tuan kalau tuan-tuan direzekikan dapat makan kacang yang sedap ni kacang turki yang sedap ni maka tertulis telah pun tertulis jangan bimbang ni dok kata ustaz bila nak poh nanti dulu aku tak balik <laughs> bismillah jadi apa dia yang pertama mantapkan iman mantapkan tauhid tu dia dan yang kedua yang terakhir sekali. Saya tak boleh lama. Walaupun ramai. Saya tadi target berapa kata orang. Yang kedua yang ada. Kita fokus kepada keluarga kita. Ha. Fokus kepada keluarga kita. Anak-anak tu tengah tengah politik. Landscape politik Malaysia sekarang ni. Kucar kacir dia macam-macam benda-benda baru. Jangan biarkan anak kita ber, bersosial. Tengok video lucah wala ayyadzubillah. Biarkan anak kita uh, berpengaruh, terpengaruh dengan ajaran sesat. Membiarkan anak kita tak ada pendidikan agama. Membiarkan anak kita tak pandai mengaji Quran. Masuk tahfiz. Di sini di Turki ada tahfiz kita buka. Masuk tahfiz. Tak ada masalah. Dua tahun insya Allah boleh habis. Ha. Dua tahun je masuk tahfiz di Turki ni. Semua ada kita uruskan. Tak ada masalah. Ya. Ha. bagi pendidikan pada anak Jangan lupa tu dalam berkita berpolitik ni, jangan lupa kita bagi pendidikan pada anak. Uh, mengaji Al-Quran, belajar ilmu agama dan juga berakhlak dengan akhlak yang mulia dan berlandaskan fahaman ahli sunnati wal jamaah. Okey? Berlandaskan apa? Fahaman akidah dan sunnah. Ajar anak-anak tu. Jangan berberitik, oh, buia sangat. Tengok sini, tengok Facebook sana, tengok Instagram, tengok berita. Anak terbiar. Anak kau biarkan dia buat maksiat dia. Dia ambil peluang tu. Kita, mak, ayah, ni, ataupun abang, kakak ni sedang sibuk mencari rezeki, sedang sibuk baca pasal politik. Dia buat beranak. Dia buat perkara yang tidak sepatutnya. Okey? Jadi, sampai di situ saja. InsyaAllah kita akan jumpa pada masa yang akan datang. Kekalkan dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Dan juga, berjumpa lagi ila liqa. Jadi, di akhir ini, pesanan saya seperti biasa. Ikutlah Nabi, jangan ikut wahabi. Okey, minta maaf. Saya terpaksa pergi. Siapa nak kacang, boleh whatsapp saya 019-271-3781. 019-271-3781. Siapa yang baru masuk tu, boleh tengok uh, video ni lepas daripada ni. Kerana saya di Turki ni nak maghrib dah. Okey? Ingat tu, dua perkara. Ha? Dalam politik, mesti jaga keamanan. Mesti hindari kezaliman. Kemudian kita pula individu mestilah yang pertama sekali kita berpegang dengan akidah al-sunnah Wal Jamaah, percaya ini takdir Allah, Allah Taala tak superkan makhluk. Keduanya adalah kita jangan alpa pendidikan anak-anak kita, ya. So siapa nak daftar tahfiz, ha? di Turki insya-Allah kita akan bantu uh, sedaya yang mungkin boleh telefon saya ataupun whatsapp saya 019 271 3781 okey Kacang Turki jumpa lagi pada masa akan datang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh